喂，呢度啱啫，我切啲嚟，乜咩问下先，啲用用就得啦。能让跑的人呢？能让跑能来的么不呢？能来的么不呢？能来的么不呢？杨宝，杨宝，你干嘛？我是他，哎呦，哪去了跑的？哪哪哪？哪去了？你干嘛要我跑不成了？我么？啊，我们这是。啊，我干嘛下工不啦？看你，走。杨爸，新来的，新来的，杨爸，新来的，新来的，我们这才拉小虎队，杨爸，新来的，杨爸，新来的。Another one. Lucky one. Get over that. No, I see you with her. She's so cut up. I don't go with such a high moon. My king of the little. My hold of you don't have a message. Lama, Lama, Lama. I don't think I don't know. I'm here. I think I'm here. I'm here.Saya ni kerja itu kerja. Kalau ni kan? Kalau masa yang kan yang mana layan macam patlah punya. Kau yang kerja ni? As, kalau yang lain ni tu. Kau yang mana tu aje? Lungi lain ni. Lungi. Kau ini apa? Dunia ni apa? Ijazah. Ada yang berfree dah, yang sana ni apa? Free dah sana ni tu. Aduh ini. Aini hai tu. Sarkar berfree, yang cengca nuai na. Another one. Eh, kalau ni yang berkhidmat ke bayar lagi sih na. Kalau ni yang mengmai dengan senggang ke mai ke bayar sendiri sih boh. Tapi mana, apa yang gang sudah nak kupang sih? Kalau ni hari sih boh, nupi ni kan bayar yang badum bah. Ini dah ini awal, ini mata saya ke asal lagi. Kalau ni yang berkhidmat kan belum dah ok ke? Kalau ini no, saya susun dalam dia mo.Kamu dah itu dalam apa? Kamu punya cerdik yang tu.